Belum. Yeay. Belum lah. Ambil belum. Alana, ambil belum. Nih. Mana tu ni? Nanti dia pegang tak pegang. Nak makan apa? Hari nak makan apa? Coco Crunch. Okay. Wow, telur lah Rana. Tu ada yang tulis ke? Cuba kakak. Ya ke? Sayang, kejap, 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 kejap. Thank you.
Eh, nyalain. Tadi tu kabu. Sampai. Tak pedas. Apa?